Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pelajar, kepada pelajar Muslim 2K, dan wanakam, selamat sejahtera kepada pelajar India 2K. Baik, hari ini hari Isnin, 8 hari bulan Mac, 24 hari bulan Rajab, kita ada kelas matematik pagi ini. Baik, hari ini saya nak bincang tentang berkaitan jawapan kemarin. Kemarin saya bagi soalan kepada kamu. Kemarin soalan mahir diri 3.2, soalan 2, soalan 3, soalan 4. Baik, saya nak tunjuk contoh jawapan yang sepatutnya kamu buat. Baik, soalan nombor 2. Baik, soalan nombor 2. Soalan nombor 2. Kamu tengok buku teks, buku teks buka surat 69. Dia kata, terangkan bagaimana anda mencari punca kuasa 2, punca kuasa 3 bagi 3375 dengan menggunakan kaedah perfaktor perdana. Perdana kamu kena tahu nombor faktor perdana. Faktor perdana, perdana tu apa dia? Nombor perdana maknanya dia nombor yang hanya boleh dibagi dengan dia saja. 2, 3, 5, 7, 9 tak boleh. 9 dia boleh bagi dengan 3. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 dan seterusnya. Itu nombor perdana. Faktor perdana ialah nombor perdana yang boleh dibahagi dengan 3375. Okey. Ini kan. Baik, macam mana kita buat? 3375 kita bahagi dulu. Kita bahagi. Ini kita panggil pembahagian berulang. Pembahagian berulang. Bahagian ulang sampai habis. Baik, 3375 bahagi dengan 3, kita akan dapat 3 bagi 3 dapat 1, 3 bagi 3 dapat 1, 7 bagi 3 dapat 2, 1 di tangan 15, bagi 3 tu 5. Kemudian kamu bagi dengan 5, dan sekali kamu dapat habis. Kemudian kita tulis sini, mana dia 3 di sini, 1, 2, 3. Warna rena mona, warna rena mona, ada 3. So, 3 kuasa 3. Kemudian, warna rena mona nala anji, anji, 5 ada 3 juga. 5 ada 3. So, 5 kuasa 3. Jadi, punca kuasa 3, punca kuasa 3, 3375 ialah sama dengan punca kuasa 3. Jadi, kita dapat tadi 3 kuasa 3 darab 5 kuasa 3. Baik, bila kuasa 3, dalamnya kuasa 3 kita cancel. 3 bagi 3 dapat 1. 3 bagi 3 dapat 1. So, 3 darab 5. 15. Jawapan dia 15. Boleh? Lagi saya bagi lagi.